Calon Pakatan Harapan PH Dr. Muhammad Sofi Razak melakukan pecutan akhir kempen PRU bagi Parlimen Padang Serai. Beliau mengharapkan masyarakat khususnya pengundi P017 turun beramai-ramai untuk mengundi esok. Meski hari mengundi jatuh pada hari bekerja, beliau bersama jentera PH dan BN optimis pengundi dapat menunaikan tanggungjawab mereka. Jentera PH dan BN sudah melakukan gerak kerja bersama dengan turun padang bertemu masyarakat. Sepanjang tempoh kempen dijalankan, Dr. Muhammad Sofi menjelaskan kebanyakan masyarakat yang ditemui menyuarakan pandangan mereka berkaitan isu-isu setempat. Beliau ditemui selepas beramah mesra bersama masyarakat setempat di Kulim. Memulakan